عقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Kitab Pati Paridah muka surat 6, baris yang keempat daripada bawah. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi amin. 6, yakni keenam daripada 6 rukun iman, percaya, yakni mengaku putus di hati, berpegang kejap di hati. Percaya yakni mengaku putus di hati, berpegang kejap di hati. Sekalian perkara ni baik dan jahat. Sekalian perkara baik dan jahat, kesemua sekalian perkara daripada Allah Subhanahu wa ta'ala, daripada perbuatan Allah Subhanahu wa ta'ala yang bersifat dengan kudrah. Sekalian perkara kesemuanya daripada perbuatan Allah yang bersifat dengan kudrah. Tuhan perbuat dengan muwafaqah, dengan bersetuju, dengan selaras iradahnya, kehendak Allah. Kehendak Allah pada sedia kala, muwafaqah, berselaras dengan kehendak Allah pada sedia kala. Semua yang berlaku perbuatan Allah perbuat. Sekalian perkara berlaku ni Allah buat selaras dengan apa yang Allah Ta'ala tentukan, tetapkan, putuskan pada sedia kala. Allah yang bersifat dengan iradah. Allah yang bersifat dengan iradah, selaras dengan sifat ilmu Allah, telah menentukan, telah menetapkan segala-gala perkara pada azal. Itu qadar. Sampai saat, sampai masa sebagaimana yang Allah Ta'ala tentukan pada azal, sampai masa Allah melakukan, Allah menjadikan segala-gala perkara. Ini qada. 2 pegangan di rukun iman yang keenam. Allah yang bersifat dengan iradah, yang muwafaqah dengan ilmu Allah, telah menentukan, telah menetapkan, telah memutuskan segala-gala perkara pada azal. Telah menetapkan, telah memutuskan segala-gala perkara pada azal. Maknanya tidak ada perkara yang Allah belum tetapkan, Allah belum putuskan. Tidak ada perkara yang tergantungnya, tidak ada. Mu'allaq di ilmu Allahnya tidak ada. Allah telah menentukan, telah menetapkan segala-gala perkara pada azal. Yang mana ketentuan Allah selaras dengan ilmu, maka mustahil berubah sama sekali. Adapun ketentuan yang mu'allaq, yang tergantung, adalah catatan malaikah di Lauh Mahfuz. Allah perintah malaikat catat, ada dalam keadaan mubra'ah, putus, ada dalam keadaan mu'allaq, tergantung. Tetapi apa yang akan berlaku pada ketentuan yang mu'allaqnya, yang berlaku adalah selaras dengan di ilmu Allah Subhanahu wa ta'ala. Mana hakikinya tidak ada yang tergantung, tidak ada yang berubah. Sebab pegangan kitanya, Allah telah menentukan segala-gala perkara pada azal, sama ada perkara baik ataupun perkara yang jahat. Ini pegangan kita. Ada percakapan yang baik daripada Allah, yang tak baik datang daripada kelemahan kita sendiri. Itu ada percakapan. Pegangan kitanya
sekalian perkara baik dan jahat, kesemua baik dan jahat adalah datang daripada ketentuan dan perbuatan Allah Subhanahu wa taala. Sampai masa sebagaimana Allah Taala tentukan pada azal, berlaku semua perkara adalah perbuatan Allah Subhanahu wa taala, kerjaan Allah Subhanahu wa taala yang bersifat dengan qudrah. Ini qada. Jadi pembicaraan kita adalah di qada, perbuatan Allah Subhanahu wa taala yang bersifat dengan qudrah. Semua yang berlaku adalah perbuatan Allah Subhanahu wa taala. Sekalian perkara yang berlaku perbuatan Allah. Perkara baik ke jahat yang berlaku perbuatan Allah. Kesemua yang berlaku perbuatan Allah Subhanahu wa taala, tidak terkecuali walaupun perkara yang sebesar zarah, sebesar kuman, sebesar habuk, sama ada di dunia ataupun di akhirat, di langit ataupun di bumi, kesemua yang berlaku adalah perbuatan Allah Subhanahu wa taala yang bersifat dengan qudrah. Keesaan Allah pada perbuatan, keesaan wahdaniyah, kita mentauhidkan Allah, mengesakan Allah dengan bahawa sekalian perbuatan adalah perbuatan Allah. Apabila sekalian perbuatan adalah perbuatan Allah, perbuatan selain daripada Allah, yakni perbuatan makhluk Allah, tidak bekas sama sekali. Sehingga kan kita Arba'in fi Usuluddin, kita tauhid karangan Imam Ghazali rahimahullah, jikalau berhimpun sekalian malaikah, bukan satu malaikah, sekalian malaikah, sekalian syaitan, sekalian manusia, sekalian jin berhimpun, berpakat untuk menggerakkan ataupun untuk mendiamkan satu perkara walaupun hanya sebesar zarah, nescaya lemah, sebab sekalian makhluk Allah tidak bekas sama sekali. Sekalian makhluk Allah berhimpun hanya untuk menggerak ataupun mendiamkan satu benda yang sebesar zarah, nescaya lemah, sebab makhluk lemah. Semua yang berlaku adalah perbuatan Allah Subhanahu wa taala. Walaupun kita ahli sunnah wal jamaah, kita wajib berpegang, kita ada pilihan dan perbuatan, kita ada ikhtiar dan usaha, tetapi perbuatan, pilihan kita dan perbuatan kita pun duduk di bawah qadar dan qada Allah Subhanahu wa taala. Jadi semua yang berlaku adalah perbuatan Allah Subhanahu wa taala. Tidak ada perkara yang berlaku secara tabi'i, secara semula jadi. Tidak ada perkara yang berlaku secara semula jadi, secara peseng dia, secara bahasa dia, kalau kita cakap kapung, tidak ada. Semua yang berlaku adalah perbuatan Allah Subhanahu wa taala. Jikalau berpegang perbuatan yang berlaku tu berlaku secara tabi'i, berlaku secara semula jadi. Pisau secara semula jadi memutuskan, api secara semula jadi menghanguskan, angin secara semula jadi menerbangkan benda-benda yang ringan, nasi secara semula jadi mengenyangkan, air secara semula jadi menghilangkan haus dahaga, obat secara semula jadi menyembuhkan. Ini pegangan. Berpegang seumpama ni tidak ada khilaf ulama, pegangan yang kafir. Mati dalam pegangan seumpama ni kekal neraka selama-lamanya. Kalau berpegang semua yang berlaku tu bukan Allah lakukan, berlaku secara tabi'i, berlaku secara semula jadi. Yang memutuskan, yang menghanguskan, yang menerbangkan benda ringan, yang mengenyangkan, yang menyembuhkan adalah perbuatan Allah Subhanahu wa taala. Itu pegangan kita. Berpegang perkara itu berlaku secara semula jadi, bukan Allah yang melakukan. Ini pegangan yang kafir, tak ada khilaf ulama ni. Ini pegangan macam sebut kelas yang terdahulu berulang-ulang kalilah. Hak kita duk cakap api sah tajam putu ni api kuat, hangus angin kuat, rebang habis benda-benda yang ringan.
makan nasi jadi kenyang, minum air jadi hilang dahaga, makan obat jadi sembuh, jadi stabil penyakit. Itu hanya percakapan sandar kepada asbab zahir sahaja. Itu percakapan isnad majazi, sandaran sementara kepada asbab zahir. Pegangan kita tetap dah di rukun iman yang keenam. Segala-gala yang berlaku adalah perbuatan Allah. Allah yang melakukan segala-gala, makhluk tak bekah sama sekali. Itu hanya percakapan. Ini pegangan. Kalau berpegang di akidah, perkara itu berlaku secara tabi'i semula jadi, itu pegangan yang tidak ada khilaf, itu pegangan yang kafir. Adapun kalau dia berpegang, bisa memutuskan dengan sendiri, dengan semula jadi, bisa memutuskan dengan sendiri secara semula jadi, dengan ketajaman, dengan tajam yang Tuhan bubuh di mata pisah. Itu ada sikit. Tapi bisa memutuskan juga, bukan Allah yang memutuskan. Bisa memutuskan secara semula jadi juga, bukan Allah yang memutuskan. Tapi bisa memutuskan secara semula jadi ni dengan tajam yang Tuhan bubuh di mata pisah. Beza sikit tu. Hak pegangan kafir tak ada kaitan dengan Tuhan. Bisa memutuskan secara semula jadi, tidak berkait dengan Allah yang meletakkan tajam di mata pisah. Itu pegangan yang kafir ijma' ulama. Ini ada satu pegangan pula, bisa memutuskan secara semula jadi, secara peseng dia, dengan tajam yang Tuhan jadikan dipisah. Jadi tajam di mata pisah tu Allah yang buat. Tapi saat kutu tajam yang Allah bubuh tu yang memutuskan. Ini ada sikit dia panggil apa ni? Ada kait dengan Allah Subhanahu wa taala. Memang pegangannya bisa yang memutuskan, bukan Allah yang memutuskan. Tapi bisa memutuskan pun dengan tajam yang Tuhan letak di mata pisah. Pegangannya memang api yang menghanguskan secara sendiri-sendiri, secara semula jadi, tapi dengan kekuatan panah yang Tuhan jadikan di api itu. Ada kait dengan Allah. Tapi hangus bukan Allah buat. Hangus api yang menghanguskan sendiri-sendiri, bukan Allah yang qadakkan hangus. Allah tidak qadakkan hangus. Hangus tu api tu yang menghanguskan sendiri-sendiri. Dengan kepanasan Tuhan letak di api itu. Tapi hangus tu Allah telah menentukan pada azal. Qadar Allah menentukan pada azal. Putuh Allah menentukan pada azal. Hangus Allah menentukan pada azal. Tapi saat putuh, saat hangus, bukan Allah yang qadakkan, bukan Allah yang buat. Bisa memutuskan sendiri-sendiri. Api menghanguskan sendiri-sendiri, tapi dengan tajam yang Tuhan letak dipisah, dengan panah yang Tuhan letak di api. Buatlah misal lain pun samalah. Nasi mengenyangkan sendiri-sendiri, bukan Allah yang mengenyangkan, tapi dengan apa benda yang Tuhan letak di nasi tu. Dengan benda tu lah. Obat menyembuhkan sendiri-sendiri secara semula jadi, bukan Allah menyembuhkan, tapi obat menyembuhkan dengan khasiat-khasiat yang Tuhan letak di obat, yang Tuhan letak di pemakanan. Tapi bukan Allah yang menyembuhkan, bukan Allah yang mensihatkan. Obat tu yang menyembuhkan, yang mensihatkan dengan khasiat yang ada di obat itu. Ada kait dengan Allah. Ini akidah yang khilaf ulama, kafir ataupun dosa besar. Hak kafir ijma' ulama, tak ada ulama kata tak kafir. Tidak ada kaitan dengan Allah. Api menghanguskan sendiri-sendiri, tak kait pun dengan panah di api itu Allah yang bisa memutuskan sendiri, tidak berkait langsung pun dengan Allah Ta'ala. Api menghanguskan sendiri-sendiri, tidak berkait pun dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini kafir ijma' ulama. Hak saat ini dia ada sikit kait. Memang bisa memutuskan sendiri-sendiri, bukan Allah buat putus.
Bukan Allah yang qadakkan putus, tapi Allah qadarkan pada azal perkara itu. Tapi saat berlaku Allah tidak qadakkan. Sebab tu dia qadak ni ada qadarnya comel, qadaknya salah. Ada qadarnya salah, qadaknya comel. Ada qadar pun salah, qadak pun salah. Dia lain dua pegangan. Allah yang mengqadarkan putus, Allah yang mengqadarkan hangus. Saat putus, saat hangus, bukan Allah yang putuskan, bukan Allah yang hanguskan. Allah hanya buat letak tajam dipisah, buat letak panas di api. Sampai saat tu, sampai saat putus hangus, tak kait dah dengan qada Allah. Ni pesan di qada, qadarnya comel. Yang terdahulu pembicaraan perkara jahat. Mu'tazilah berpegang perkara jahat Allah tidak mengqadarkan. Allah tidak menentukan perkara jahat yang berlaku. Kita memilih sendiri. Allah hanya mengetahui seseorang akan pilih dan buat perkara jahat. Dia pun pilih, dia pun buat perkara jahat. Terhasil perbuatan jahat ni qada perbuatan Allah Subhanahu wa taala. Jadi qadarnya salah, qadanya tak salah. Ni qadarnya betul. Allah menentukan putus, Allah menentukan hangus. Tapi saat putus, saat hangus, bukan Allah yang memutuskan, bukan Allah yang menghanguskan. Allah hanya qadakkan, Allah hanya buat letak tajam di mata pisah, letak kepanasan di api. Sampai saat pisahlah yang memutuskan sendiri-sendiri, sampai saat hangus, apilah yang menghanguskan sendiri-sendiri. Ni hak khilaf ulama, kafir ataupun dosa besar. Pandangan muktamad dosa besar. Sebab apa dak hukum kafir? Sebab bukan Allah yang buat, bukan Allah yang mengqadakkan putus hangus. Sebab apa dak hukum kafir? Sebab dia ada sikit kait. Dia bisa memutuskan sendiri-sendiri. Mari mana tu? Mari dia tajam Tuhan letak di mata pisah. Tak ada kait sikit. Maka pandangan muktamad tidak menghukum kafir. Ini akidah yang fasik lagi bid'ah. Akidah yang dosa besar, akidah yang bid'ah, yang direka-reka, yang tak ada pada masa Nabi, hak bid'ah yang sesat. Bid'ah ahli neraka, walaupun tidak dihukumkan kafir atas pandangan muktamad sekalipun. Boleh beza dah tu. Kedua-dua akidah ni Allah memutuskan sendiri-sendiri, tidak berkait dengan tajam Tuhan letak. Allah memutus pisah memutuskan sendiri, tidak berkait dengan ketajaman yang Tuhan letak di pisah. Pisah memutuskan sendiri dengan ketajaman yang Tuhan letak di pisah. Dua-dua ni dipanggil akidah tabaiyin, dipanggil akidah tabaiyin. Akidah yang berpegang perkara berlaku secara tabi'i, secara semula jadi. Dua-dua ni panggil akidah tabaiyin. Cuma hak pertama secara semula jadi, pisah memutuskan, tidak berkait pun dengan Allah yang jadikan tajam dipisah. Itu tabai yang kapi ijma' ulama. Tabaiyin yang kedua, puak yang berpegang perkara berlaku secara semula jadi juga. Memang bisa memutuskan secara semula jadi, bukan Allah yang memutuskan, tapi pisah boleh memutuskan tu pun kerana Tuhan letak tajam dipisah. Kait dengan Tuhan letak tajam dipisah. Tajam tu mari mana tu? Allah yang qadakkan, Allah yang buat. Tapi saat putus Allah buat, siap dah kerja Allah. Allah buat tajam dia. Lepas tu tajam itulah yang memutuskan sendiri-sendiri. Dia panggil akidah tabaiyin juga. Sebab mereka berpegang bisa memutuskan secara sendiri-sendiri, secara semula jadi. Tapi menggunakan tajam yang letak-letak dipisah. Ini hak khilaf ulama, kafir ataupun dosa besar. Walaupun pandangan muktamad dosa besar, ini akidah yang terpesong, yang mana amal ibadat walaupun sah sebab tidak dihukumkan kafir, tapi tidak ada pahala sembahyang, tidak ada pahala puasa, haji, zakat dan ketaatan-ketaatan yang lain. Sebab bukan Allah yang mengqadakkan. Bercanggah dengan rukun iman yang keenam ni. Rukun iman yang keenam, sekalian perkara, kesemuanya perbuatan Allah. Sekarang sudah tidak sekalian perkara, sudah tidak kesemuanya. Sebab perbuatan Allah hanya letak tajam dipisah, letak panas di api, lepas tu beres kerja Allah siap dah. Maka bukan sekalian perbuatan Allah. Mana keesaan pada perbuatan? Tauhid kita mana?
Mana tauhid kita? Mana keesaan pada perbuatan? Tak ada keesaan pada perbuatan. Perbuatan Allah separuh je. Letak tajam di pisau, beres. Letak panah di api, beres. Itu pisahlah pulaknya, apilah pulaknya. Macam mana dengan ayat wa kullu yawmin huwa fi sya'. Allah Taala sepanjang masa ada pekerjaan. Tak ada dah pekerjaan Allah. Pekerjaan Allah letak tajam di pisau, letak panah di api, letak apa-apa di nasi pada masa nasi yang mengenyangkan, letak khasiat di obat pada masa obat yang menyembuhkan. Mana kata Allah sepanjang masa ada pekerjaan? Tak ada. Sebab apa? Serah tugas belaka dah. Tok tajam di pisau, pisau pula buat. Letak panah di api, lah panah pula buat. Letak apa dia di nasi yang boleh mengenyangkan tu. Kalau sains kaji, betul lah. Benda yang di nasi yang boleh mengenyangkan, Allah yang jadikan. Habis kerja Allah. Yang mengenyangkan, nasi lah pula ia awak kerja. Memang khasiat di obat ni, ada apa-apa di obat ni, memang Allah jadikan. Lepas tu, siap kerja Allah. Obatlah pula yang menyembuhkan, yang menstabilkan penyakit. Allah tak buat dah. Ni. Maknanya bukan Allah wa kullu yaumin huwa fi sya'. Allah Taala sepanjang masa ada pekerjaan, tidak. Pekerjaan Allahnya separuh sahaja. Macam mana kita ni membaca dalam Fatihah kita alhamdulillahirabbil alamin. Allah Rabb, Allah yang mengaturkan, Allah yang menjadikan segala-gala perkara ni datang daripada Allah. Tak ada, separuh-separuh je Allah. Separuh lagi tu makhluklah pula yang memainkan peranan. Dipanggil tidak sekian perkara perbuatan Allah, tidak keesaan pada perbuatan. Tapi kenapa pandangan muktamah tidak menghukumkan kafir? Kerana walaupun pisau memutuskan sendiri, tapi ada kaitan dengan Allah. Tajam tu Allah yang bubuh. Gimana? Tapi kata tak ada kaitan pun dengan tajam Allah letak, dengan panah Allah jadikan, itu hak kafir ijma' ulama. Hak ni hak saya pernah sebut, dia bercakap, maknanya orang panggil cakap berlapik. Alhamdulillah, dengan izin Allah, semenjak saya makan obat ni, jadi sembuh penyakit, jadi stabil. Macam mana tu? Cakap berlapik orang panggil. Taklah cakap makan obat ni orang panggil cakap dak berlapik. Tapi kita yang duduk tomah pegangan dia pula, itu cakap asbab je, tapi tak berlapik orang panggil. Ni cakap berlapik bagus, dengan izin Allah. Semenjak makan obat ni, jadi penyakit saya jadi sembuh. Okey. Lepas tu dia sambung pula. Tak tanya dak apa, dia sambung. Allah mengizinkan obat tu menyembuhkan. Sebab Allah jadi dah khasiat di obat, pada masa Allah mengizinkan obat. Siapa yang menyembuhkan? Allah ke obat? Obat. Tapi obat tanpa izin Allah, tanpa Allah letak khasiat di obat, obat tak dibuat juga. Tapi nak tanya sekarang ni, Allah yang menyembuhkan ke obat yang menyembuhkan? Obat yang menyembuhkan, tapi dengan izin Allah. Tapi Allah menyembuh ke? Tak. Kena terpesong tak setara. Kita cakap dengan izin Allah ni, Allah yang buat. Bukan Allah hanya mengizinkan, membenarkan, membiarkan obat menyembuhkan, bukan. Ni kalau cakap molek pun tak kena juga. Sebab ginilah kita ni cakap izin ni, biasanya kita tak buat. Siapa tu pandai-pandai gi tukar? Tak, ditukar dengan keizinan saya. Bukan dia pandai-pandai gi tukar barang tu. Ditukar tu dengan keizinan saya. Sekarang ni siapa yang tukar? Saya ke dia? Dia yang tukar. Tapi bukan pandai-pandai dia, saya yang izinkan. Tapi saya buat ke tak? Saya tak buat, saya mengizinkan sahaja. Anak kita nak pergi mana-mana, ibu bapaknya izinkan. Ibu bapak pergi ke tak? Tak, dia hanya mengizinkan. Kita cakap gitu dah. Akhirnya Allah mengizinkan. Dengan izin Allah, lepas makan obat dia disembuh. Dengan makna Allah mengizinkan obat tu menyembuhkan. Sebab Allah bubuh dari obat tu khasiat-khasiat dia ni.
Jadi sampai saat sembuh, Allah yang benarkan obat tu menyembuhkan, tapi bukan Allah yang menyembuhkan. Itu bukan sekan perkara perbuatan Allah. Itu tidak keesaan pada perbuatan. Itu khilaf ulama kafir ataupun dosa besar tu. Kena hak lain pun pasal itu juga pegangan dia. Hak tu Tuhan izin, hak tu Tuhan izin, hak tu Tuhan izin, mana Tuhan benarkan. Kalau Tuhan tak izin, obat tak boleh buat baik, tak boleh buat sembuh. Kalau Allah tak izin, pisah tak boleh memutuskan. Allah izinkan obat, Allah izinkan pisah, tapi Allah buat kedak sembuh putus tu. Allah dah buat kan, sebab Allah sudah benar-benarkan izin. Panjang jadinya hak dia bawa tu pulaknya. Kena sesat akidah. Sebab bukan keesaan pada perbuatan. Macam mana? Jadi dia panggil akidah tabaiyin, dia ada pecah dua pula. Adapun kita akidah Ahlussunnah wal Jamaah, memang pisah Allah buat, tajam Allah buat. Tapi zahirnya tajam ni bila kita asah. Dah, tu zahir je. Kita asah mata pisah jadi tajam. Tapi jadi tajam Allah yang buat, bukan kerana kita asah. Memang Allah jadikan pisah dan juga tajam dipisah. Ada Allah jadikan pisah, tapi Allah tak buat pisah tu tajam. Tupu gelenyeh orang panggil. Nah, ada tupu gelenyeh. Orang panggil apa? Dia panggil kerat tahik pun nak butuh, dia kata. Apa tahu disebut tahik tak tahu. Dia kata kerat tahik pun nak butuh. Mana pisah Allah buat, tapi Allah jadikan pisah tu tupu gelenyeh. Tu. Jadi pisah Allah buat, tajam pun Allah buat, api Allah buat, panah di api pun Allah buat, obat Allah buat, khasiat dia obat Allah buat. Tapi pisah ke tajam ke, panah api ke, panah ke, obat ke, khasiat ke, dipanggil apa tu? Dipanggil makhluk Allah. Makhluk yang bekas ke tak? Tak. Mati jangan kita. Memang pisah Allah jadikan, tajam Allah jadikan dipisah, api Allah jadikan, panah di api Allah jadikan, obat Allah jadikan, khasiat dia obat Allah jadikan. Tapi saat putus Allah yang memutuskan, bukan tajam dia. Saat hangus Allah yang hanguskan, bukan panah yang Tuhan bubuh di api tu. Tapi memang di api Allah bubuh panah. Saat sembuh Allah yang sembuhkan, bukan khasiat dia obat tu. Tapi memang khasiat dia obat Allah yang buat. Tapi saat berlaku semua perkara, keesaan pada perbuatan, sekaliannya perbuatan Allah Subhanahu wa taala. Ini akidah kita Ahlussunnah wal Jamaah. Memang kita berpegang pisah Allah yang jadikan. Memang kita berpegang tajam dipisah Allah yang jadikan. Tapi saat putus, bukan tajam yang memutuskan, Allah yang putuskan dengan keesaan. Itu je. Macam mana? Dia akidah tabaiyin ni, yang Allah letak tajam dipisah, panah di api ni, dia sama dengan akidah Mu'tazilah Qadariyah. Hak lawan Jabariyah pada persoalan ikhtiar dan usaha. Sama dengan akidah Qadariyah, hak lawan dari Jabariyah pada persoalan ikhtiar dan usaha. Nama ni golongan terpesong asing-asing, tapi terpesongnya macam dekat-dekat nak serupa, tapi tak serupa. Hak Mu'tazilah Qadariyah ni, Allah letak kudrah, tenaga ni, apa panggil? Keupayaan. Allah jadikan letak kudrah, tenaga di tubuh kita. Macam Allah letak tajam dipisah, itulah Allah jadikan tajam dipisah. Allah jadikan letak tenaga di tubuh kita, kekuatan di tubuh kita, sampai masa berlaku perbuatan kita wibekah sendiri dengan kudrah, dengan tenaga yang Tuhan jadikan di kita. Ni Mu'tazilah Qadariyah. Ada tak ada tu? Jadi tak sama, lebih kurang. Allah letak tajam dipisah sampai masa tajam yang Tuhan letak dipisah memutuskan. Allah letak kudrah,
tenaga di tubuh kita, sampai masa tenaga itulah yang menggerakkan pergerakan kita, dan tenaga itulah yang menghasilkan pekerjaan kita. Tak lebih kurang. Sebab tu kadang-kadang hak Tuhan letak tajam dipisah, tajam yang memutuskan, Tuhan letak panah di api, panah yang menghanguskan, dipanggil qadariyah juga. Dah betul. Qadariyah hanya berkait dengan Tuhan letak kudrah di tubuh kita, kudrah kita tu yang memberi berkah. Tu. Dia kaum Mu'tazilah Qadariyah hanya berkait dengan kudrah di hamba sahaja. Walaupun pesan macam sama. Ni letak kudrah di hamba, di manusia. Ni letak tajam dipisah, macam sama. Tak. Dia firqah lain-lain, golongan lain-lain, fahaman lain-lain. Hak Mu'tazilah Qadariyah lawan Jabariyah hanya Tuhan letak kudrah di tubuh kita, kudrah tu yang berkah. Itu Mu'tazilah Qadariyah. Dia Qadariyah ni asalnya bukan nama Qadariyah. Asalnya nama Qudriyah. Kudrah. Tuhan letak kudrah di hamba, kemudian kudrah itulah yang memberi berkah. Kudrah tu berkah. Sepatutnya disebut dengan Qudriyah, tapi tak ada orang baca dengan Qudriyah, orang sebut dengan Qadariyah belaka. Orang sebut dengan Qadariyah. Tapi asalnya bukan Qadariyah, Qudriyah tu asal dia. Tapi tak ada lah orang sebut dengan Qudriyah, orang sebut dengan Qadariyah. Asalnya Qudriyah. Tuhan letak kudrah di tubuh kita, sampai masa kudrah yang Tuhan letak di tubuh kita itulah yang memberi berkah. Tapi tak ada orang sebut dengan Mu'tazilah Qudriyah, orang sebut dengan Mu'tazilah Qadariyah. Jadi Mu'tazilah Qadariyah hanya berkait dengan Tuhan letak kudrah di hamba, sampai masa kudrah di hamba itulah yang memberi berkah. Hak ni pun sama dengan hak Tuhan letak tajam dipisah, sampai masa tajam memutuskan, sama juga hukum dia. Khilaf ulama kafir ataupun dosa besar. Hak mutamaknya dosa besar, Mu'tazilah Qadariyah. Tapi Mu'tazilah Qadariyah hanya berkait dengan Tuhan letak kudrah, tenaga di tubuh kita, sampai masa tenaga tu berkah. Itu Mu'tazilah Qadariyah. Tuhan letak tajam dipisah, sampai masa tajam memutuskan, itu bukan Mu'tazilah Qadariyah. Itu Tabaiyin dipanggil, nama lain. Tapi biasanya orang Qadariyah juga tu. Qadariyah hanya berkait dengan ikhtiar usaha hamba. Usaha hamba beri berkah dengan kudrah yang Tuhan letak di hamba. Ni Qadariyah. Dalam bab ikhtiar usaha. Qadariyah usaha beri berkah. Kita ahli sunnah usaha tak beri berkah. Jabariyah tak ada usaha langsung. Dia gitu. Jabariyah tak ada usaha langsung. Ahli sunnah kita wajib berpegang ada usaha, tapi tak beri berkah. Qadariyah kita berpegang, kita ada usaha, dan usaha tu berkah dengan kudrah, dengan tenaga yang Tuhan letak di tubuh kita. Tu Qadariyah. Tapi jadi macam nak dekat-dekat. Hak ni letak tajam dipisah, hak ni letak kudrah di hamba. Lebih kurang dekat-dekat. Pegangan pun sama tu, khilaf ulama kafir atau dosa besar. Tapi hak Qadariyah hanya berkait dengan hamba memberi berkah dengan kudrah yang Tuhan letak di hamba. Boleh tak tu? Tak apa sebenarnya. Hak terpesa Mu'tazilah ni, kita bubuh sebaku, nama tak ingat tak apa. Tu tahulah, ni salah ni. Dan nama ke apa? Qadariyah ke? Tabaiyin ke? Dah tahu barang namanya, tapi salah tu. Tak apa dah, kita bubuh sebaku hak mana salah, tahu dah salah balas ni. Apa nama salah golongan tu tak tahu. Tak apa. Cuma dah kita ni ngaji acak ulang-ulang ni, biarlah tahu nama ketek. Tapi orang mengajar sendiri pun tukar nama. Tuan letak
tajam dipisah. Sama masa tajam memutuskan, dia bukan qadariyah juga. Ada itu kan qadariyah. Qadariyah hanya berkait dengan Tuhan letak kudrah di hamba sampai masa kudrah tu bekah. Kemudian bisa memutuskan hamba mau bekah dengan hamba mau bekah. Dia sama je tu sebenarnya. Bisa memutuskan. Kemudian usaha hamba mau bekah. Hamba ni manusia lah. Tapi dia panggil kudrah yang Tuhan letak di hamba. Kita dah mikirlah hamba mana pula hamba. Manusia lah. Tapi moleknya letak manusia ni hamba. Biar kita kenal kita ni hamba Allah ke Tuhan. Hak nama Tuhan tu tak apalah. Nama dia Tuhan, nama dia. Hak nama Tuhan semacam lah nama dia. Tapi walaupun namanya Tuhan, Bing pun Tuhan, tapi hamba belaka tu. Jadi molek sebut hamba. Jadi sebut kata hamba beri bekah. Bisa memberi bekah. Hamba memberi bekah. Nak terpesong belaka ni. Dia keluar dua belaka ni. Satu kafir, satu khilaf ulama kafir ataupun dosa besar. Bisa beri bekah dengan sendiri. Hamba beri bekah dengan sendiri. Bisa beri bekah dengan sendiri, keluar dua. Beri bekah dengan sendiri yang tak berkait pun dengan tajam yang terletak di pisah. Itu kafir ijma' ulama. Bisa memutuskan dengan sendiri dengan tajam yang terletak di pisah. Itu pegangan khilaf ulama kafir ataupun dosa besar. Hamba beri bekah dengan sendiri. Hamba beri bekah. Hak zahir-zahir ni hamba beri bekah dengan tenaga yang ada di hamba, dengan kudrah yang ada di hamba, yang tak berkait pun kudrah tu Allah yang letak. Maknanya kita memang ada kudrah, kita memang ada tenaga, kita lahir dengan sihat, segar. Memang kita sihat segar daripada lahir laginya, tak ada penyakit apa-apa. Jadi kita ni ada tenaga, sihat segar kitanya sampai masa kita bekah dengan sendiri-sendiri dengan kudrah yang ada di kita, yang tak berkait dengan Allah letak kudrah kita. Itu kafir ijma' ulama, sebagaimana pisah memutuskan sendiri yang tidak berkait dengan tajam yang Tuhan letak di pisah. Hak qadariyahnya hamba beri bekah dengan kudrah yang Tuhan letak di hamba. Hak tu hak Mu'tazilah Qadariyah. Hak khilaf ulama kafir ataupun dosa besar. Dan Nabi ni antara dua ni. Hak satu bisa memutuskan, satu hamba beri bekah. Satu pisah yang memutuskan dengan sendiri. Satu hamba usaha hamba yang beri bekah dengan sendiri. Bisa memutuskan dengan sendiri-sendiri, tak ada kait pun dengan tajam yang mari daripada Allah yang jadikan. Itu kafir ijma' ulama. Bisa memutuskan dengan tajam yang Tuhan bubuh dipisah. Tapi sampai masa putus bukan Allah yang buat, pisah yang buat. Tapi mari daripada mana? Mari dari tajam yang Tuhan bubuh dia mata pisah. Ni khilaf ulama kafir itu pada sebesar. Hamba memberi bekah dengan sendiri-sendiri pun, tidak berkait pun dengan tenaga ni mari daripada Allah, dengan sendiri hamba yang memberi bekah. Itu kafir ijma' ulama. Itu kan qadariyah. Qadariyah ni hamba usaha hamba memberi bekah dengan kudrah tenaga yang Tuhan bubuh di hamba. Dia berkait dengan Allah. Itu Mu'tazilah Qadariyah. Dia kalau tak belajar, tak timbul, bisa memutuskan dengan tajam yang Tuhan jadikan dipisah, tak timbul. Timbulnya bisa memutuskan sendiri-sendiri, tak kait pun dengan Allah Ta'ala yang meletakkan tajam dipisah. Itu kafir ijma' ulama. Sama juga hamba manusia memberi bekah. Beri bekah kan? Sama-sama itu beri bekah kan? Yelah, beri bekah tu mari mana? Mari daripada kita kuat lah. Kuat tu mari mana? Tak ada kait dengan Allah yang letak. Itu kafir, itu kan qadariyah. Jadi nak pegang Qadariyah ni,
Hamba wi bekah dengan kudrah yang Tuhan letak di hamba. Kena ngaji juga qadariyah hak sesat ni pun. Kalau hak qadariyah sesat ni tak ngaji, bukan suruh ngaji qadariyah sesat ni. Mana nak jadi qadariyah pun kena ngaji juga. Jumpa juga ilmu tu. Hamba wi bekah dengan kudrah yang Tuhan letak di hamba. Kena mari daripada ambilan juga, tak ada ilmu yang kita ambil. Salah tu salah lah. Tapi kalau tak mengaji langsung, hamba manusia bekah dengan sendiri, tak berkait pun dengan kudrah yang Tuhan letak di hamba. Itu kafir. Ijma' ulama itu bukan qadariyah. Zahirnya kawan, zahirnya memang kita sihat. Tak ada kata Allah yang letak tenaga di kita, Allah letak sihat di kita, tak kait. Memang kita sihat. Daripada awal kita sihat. Kita buat jadi. Kalau tidak tanam dengan akidah Ahlussunnah wal Jamaah, macam mana pegangan? Sebab zahirnya kita sihat. Zahirnya oleh kerana kita sihat, kita kuat, kita buat kerja siang malam, wi bekah, jadi semua. Gua ni. Maknanya hak qadariyah ni berat dah. Khilaf ulama kafir ataupun dosa besar. Silat-silat gaya berat daripada qadariyah lagi. Qadariyah, Allah letak kudrah di hamba sampai masa kudrah tu yang menghasilkan pekerjaan. Tapi jangan lupa kudrah tu mari daripada Allah letak. Itu Mu'tazilah qadariyah. Hak khilaf ulama kafir tu dosa besar. Sebab apa ulama mengatakan kafir qadariyah? Sebab bukan Allah yang buat. Bukan Allah yang bekah perbuatan hamba. Kudrah yang ada di hamba tu bekah. Dan kudrah tu makhluk Allah juga. Betul ada mengukuhkan kafir. Walaupun pandangan mutamak tak bukan kafir Mu'tazilah qadariyah ni. Walaupun hamba bekah dengan sendiri, tapi kudrah tu Allah yang bubuh. Bukan sendiri-sendiri kudrah tu. Mana apa? Dia ada kait dengan Allah sikit. Lepas tu pandangan mutamak tidak mengukuhkan kafir. Tapi ni habis cerita kat akidah ni pun, akidah yang sesat. Cuma tak dihukumkan kafir. Tapi nak timbul Tuhan letak kudrah di kita tu, kena ada ilmu juga. Ilmu sesat tu lah. Tapi kalau tak ada, akhirnya hamba bekah dengan sendiri, tak berkait pun dengan kudrah yang Tuhan letak di hamba. Tak ada benda tu. Atau kafir ijma' ulama itu bukan Mu'tazilah qadariyah. Kita ahli sunnahnya macam mana? Hak pisah, hak hamba. Ahli sunnahnya macam mana? Ahli sunnahnya Allah jadikan tajam dipisah, memang. Sebab ada pisah yang Allah jadikan tajam, ada pisah yang Allah Ta'ala jadikan tupuk. Memang tajam dipisah, Allah yang jadikan. Tapi saat putus, sekalian perkara, kesemuanya Allah yang buat. Habis itu. Bukan tajam tu yang buat, Allah yang buat putus. Sama juga kita ahli sunnah wal jamaah, memang tenaga di hamba ni Allah yang jadikan. Ada hamba yang langsung tidak ada tenaga. Hak terlantar, hak tak boleh bangun tu, tak ada tenaga tu. Tapi makan selera. Faham tak? Makan selera molek. Tapi nak angkat tangan budak rock soh kena angkat tubuh. Tu mana nyatalah bahawa yang kita jadi gagah ni bukan mari daripada makanan, Allah yang buat gagah. Kalau gagah tu mari daripada makanan, mesti hak terlantar, hak makan selera ni mesti ada gagah. Hak mana terlantar yang tak ada tenaga ni, hak terlantar hak memang selera makan pun tak ada. Barulah tak ada tenaga langsung dah. Dia tak ada selera makan. Ini terlantar, makannya banyak, selera, tapi kenapa tidak ada tenaga juga? Sebab tenaga bukan mari daripada makanan, mari daripada Allah yang bubuh. Tapi hak asbab biasanya, hak adahnya, hak sama-sama makan akan ada tenaga, makan akan ada tenaga. Hak tu hak adah.
Ni hak pelik sikit ni, hak menyalahi adat ni. Makan selera tapi tenaga tak ada. Tu berlaku menyalahi adat. Tapi Allah buat belaka. Sama ada dia ada tenaga pun Allah buat, sama ada dia lemah pun Allah buat. Tapi adat biasanya makan akan terhasil tenaga. Jadi maknanya tenaga di hamba Allah yang bubuh. Sebab terkadang hamba ni ada tenaga, terkadang hamba ni tidak ada tenaga. Jadi tenaga ni Allah bubuh di hamba. Ini ahli sunnah wal jamaah. Tapi saat hamba bergerak, Allah yang buat, bukan tenaga tu yang buat. Ni kita ahli sunnah wal jamaah. Ya. Tajam dipisah, Allah jadikan. Saat putus, Allah buat. Gagah di hamba, Allah letak. Saat bergerak hamba, Allah yang buat. Sebab keesaan pada perbuatan. Simple saja. Tapi memang kita berpegang, tajam tu memang Allah bubuh. Kita memang berpegang, tenaga di kita Allah yang bubuh. Tapi tak yukah, semua berlaku Allah yang buat. Jadi hak akidah, hak bab tabiah semula jadi dengan hak kudrah di hamba ni, dia jadi macam sama-sama, tapi puak lain-lain. Ini puak tabaiyin, ini puak qadariyah. Jadi puaknya puak lain-lain, tapi pesennya sama sahaja. Tabaiyin hak kafirnya bisa memutuskan secara semula jadi, tak berkait pun dengan tajam atau letak dipisah, tu kafir. Hamba mau bekah secara sendiri-sendiri, tidak berkait dengan kudrah atau letak di hamba, tu kafir. Bisa memutuskan dengan tajam yang Tuhan letak dipisah. Bisa memutuskan sendiri ni bukan Allah buat, tapi bisa memutuskan sendiri pun dengan tajam yang Tuhan jadikan dipisah. Ni khilaf ulama kafir terpada sebesar. Hamba mau bekah dengan sendiri, hamba yang mau bekah, bukan Allah. Hamba yang mau bekah, tapi dengan kudrah, tenaga yang Tuhan letak di hamba. Ini Mu'tazilah Qadariyah. Khilaf ulama kafir terpada sebesar. Gimana? Setengah tepat saya tulis akidah tabaiyin, tulis tabaiyin, lepas tu pecah dua. Lepas tu hamba memberi bekah, pecah dua. Satu tabaiyin, golongan yang berpegang perkara berlaku secara semula jadi, tapi keluar dua. Hak kafir ijma' ulama, hak khilaf kafir terbesar. Satu laginya hamba yang beri bekah, pecah dua juga. Hamba beri bekah tak ada kait dengan kudrah yang Tuhan letak di hamba, tu kafir ijma' ulama. Hamba beri bekah dengan kudrah yang Tuhan letak di hamba, itu Mu'tazilah Qadariyah lawan kepada Jabariyah. Jabariyah hamba tidak ada apa-apa. Qadariyah Tuhan letak tenaga di hamba, tenaga tu berkah. Ahli sunnah wal jamaah, Tuhan letak tenaga di hamba, saat bergerak perbuatan hamba, Allah juga, bukan tenaga tu. Tu ahli sunnah dalam bab ikhtiar dan usaha. Dan insya-Allah lah kita sebelum ni bercerita soal mudah bab ikhtiar usaha ni. Insya-Allah kita akan cerita semula lah bab ikhtiar usaha, ahli sunnah wal jamaah macam mana, qadariyahnya macam mana, jabariyahnya macam mana. Walaupun sebut berulang kali dah tu. Sebab di antara hak banyak terpesong dalam bab pegangan ni adalah berkait dengan ikhtiar dan usaha. Cuma yang saya sebut hak qadariyah tadi ni nak regu dengan hak tabaiyin ni. Hak jenis berlaku secara tabii, hak berlaku secara semula jadi ni. Dia pecah dua juga. Hamba bekah pecah dua juga. Hamba bekah ni pecah dua. Hak kafir ijma' ulama dan hak qadariyah. Gimana? Dia dah sebut dah tadi, salah ni bubuh sebaku dah apa, janji tahu salah. Tapi nak comelnya biar kita tahulah cara detail. Ni tabaiyin hak kafir, ni tabaiyin hak khilaf ulama kafir tu pada sebesar. Ni hamba we bekah pesen ni kafir. Hamba we bekah dengan kudrah yang Tuhan letak di hamba. Inilah Mu'tazilah Qadariyah lawan Jabariyah, hak bab ikhtiar usaha.
Mana? Mana kita nak bicara bab qada Allah. Semua yang berlaku perbuatan Allah Subhanahu wa taala, tidak ada perkara yang berlaku secara semula jadi. Kemudian tidak ada perkara yang berlaku secara illah, secara taklil dalam kitab, secara tumpang turut. Tidak ada. Sebab apa? Sekalian kesemua perbuatan Allah. Sekalian kesemua perbuatan Allah. Sebesar zarah pun tidak terkecuali kesemua perbuatan Allah. Dengan bahawa tidak ada perkara yang berlaku secara sekaligus, secara sekali arung dia panggil, secara tumpang-tumpang tidak ada. Yang berlaku Allah buat belaka. Mana contoh yang mana bukan Allah buat, tapi berlaku, bergerak ianya, diam ianya, bukan Allah yang gerakkan, bukan Allah yang diamkan, tapi gerak diam tu berlaku dengan secara sekaligus. Contoh dalam kitabnya, Allah menggerakkan tangan kita. Kita ahli sunnah wal jamaah, kita berpegang, kita ada pilihan dan perbuatan dalam berlakunya bergerak tangan kita. Itu kita ahli sunnah wal jamaah. Jadi Allah yang menggerakkan tangan kita. Saat tangan kita bergerak, cincin yang ada di jari kita pun bergerak. Sekarang tangan qada daripada Allah, Allah yang menggerakkan. Tapi saat tangan bergerak, cincin bergerak. Saat tangan Allah diamkan, cincin pun jadi diam juga, tak bergerak. Gerak diam tangan Allah yang buat, gerak diam cincin sekalian Allah buat. Semua Allah buat. Tiba-tiba dah Allah buat setakat gerak dan diamkan tangan, gerak diam cicing, bukan Allah yang buat, tapi cicing bergerak. Bergerak hanya tumpang turut, tangan yang digerakkan oleh Allah. Cicing diam, makna cicing diam, tumpang turut, tangan yang didiamkan oleh Allah. Allah buat ke tak? Berlaku gerak diam cicing, hanya tumpang turut, bukan Allah yang qadakkan, bukan Allah yang buat. Itu kafir ijma' ulama. Sebab mana sekian perkara, mana kesemuanya, sebesar zarah pun tak terkecuali. Keesaan Allah pada perbuatan. Tiba-tiba gerak cicing Allah tak buat, diam cicing Allah tak buat. Mana hukum iman yang keenam? Hak bab tabi'i, tabi'ah satu perkara. Hak bab illah ni pun, sebut gerak cicing tu pun Allah. Gerak cicing pun Allah buat juga. Dah apa? Dah Allah buat tangan gerak dah kan. Cicing yang ada di jari tu takkan nak duduk diam juga. Memang lah. Hak zahirnya gitulah. Tangan bergerak, cicing bergerak. Tangan diam, cicing diam. Memang gitulah hak zahirnya. Tapi siapa buat? Tak usah tanya siapa buat lah. Semua hak Tuhan buat belaka. Gitu baru ya. Rukun yang kenal. Tak usah duk tanya lah. Gerak cicing, tak duk tanya lah. Semua Tuhan buat. Itu cukup je. Sebab apa? Sebesar zarah pun tak terkecuali hak berlaku semua Allah buat. Dah zarah dengan cicing, cicing besar. Ni buat misal cicing, banyak perkara lagi. Kalau pesen cicing tu bukan Allah buat, hanya tumpang turut, banyak benda yang bukan Allah buat. Cuma kita buat misal cicing sebab cicing hak halus. Tapi kalau misal halus lagi boleh. Gerak tangan, di jari kita ada seekor semut. Gerak tak semut tu? Gerak juga. Semut dengan cicing halus semut lagi. Siapa yang menggerakkan semut di jari kita tu? Ketika jari kita digerakkan oleh Allah. Tak usah tanyalah, sekalian Allah buat. Itu je. Tapi kita tengok misal cicing. Kalau ini pegangan kapit ijma' ulama ni. Kalau cincin bergerak, bukan Allah gerakkan. Kita bergerak satu tubuh. Apa benda yang di tubuh kita bergerak? Banyaklah. Kita bergerak satu tubuh ni, kita berjalan. Saat ni kita cerita bab tangan je. Tangan ni pun kalau banyak lagi ni. Cicing lagi, jam lagi, lengan baju lagi. Banyak kalau kita nak bilang.
Kita cerita ni, tubuh kita bergerak, kita berjalan. Apa yang ada di tubuh kita bergerak ke tak? Bergeraklah. Piyok, tudung. Bukan cicing, subang, gelang, rata, gerak ke tak? Kalau tuan bergerak, subang, gelang, rata tak bergerak, kita tunggu kat belakang, kita buat lari kan. Tuan bergerak, subang, gelang, rata tak bergerak. Lepas tu nak orang tak tahu lah, nak orang kena simpan rumah tu. Dah, tuan bergerak, subang, gelang, rata tak bergerak, hok mahal pula bahan dia orang. Tengok, gerak belaka. Spek mata bergerak, baju bergerak, kain bergerak, semua bergerak. Siapa yang buat? Kalau gerak cicing bukan Allah yang buat, semua tu bukan Allah yang buat. Dah banyak mana hak bukan perbuatan Allah. Cuma misal cicing tu je. Tapi kalau cicing bergerak bukan Allah buat, hak lain banyak lagi hak berlaku bukan Allah buat. Mengalirnya air, Allah yang buat. Banyak mana yang bersekali dengan air? Dengan sampah, dengan lumpur, hak bersekali dengan air. Banyak mana bergerak? Air bergerak, Allah yang gerakkan, Allah yang alirkan. Hak bersekali dengan air tu banyak mana? Hak bergerak sama tu. Kalulah Allah hanya menggerakkan air, hak lain itu pang turut, banyak benda yang bukan Allah buat. Allah Rabbil Alamin macam mana? Jangan nampak gerak cicing je. Banyak benda laginya. Allah gerakkan kereta. Allah gerakkan kereta. Hak dalam kereta tu banyak mana hak gerak? Tak terbilang. Tu kereta kalau bahan bah pula. Ni kalau nak detailkan ni. Gerak bah. Dalam bah banyak mana ada? Hak gerak. Allah hanya gerakkan bah. Hak dalam bah gerak sendiri. Tupang turut. Bah yang digerakkan oleh Allah. Banyak mana bukan kerja Allah? Ni cerita apa lagi? Hak nak besar lagi. Kapal terbang. Kereta api. Hak tu semua berbentuk tumpang turut pada zahir. Tapi tak pegang kitanya, tak sudut tanyalah apa yang berlaku. Kesemuanya adalah perbuatan Allah Subhanahu wa taala. Tidak ada benda berlaku secara tumpang turut, sekali arum sekali guh. Berpegang, perkara itu berlaku bukan Allah yang lakukan, hanya tumpang turut sahaja. Allah hanya gerakkan tangan. Cincin bergerak bukan Allah gerakkan. Cincin bergerak hanya tumpang turut sahaja. Kafir ijma' ulama. Ini bukan benda kecil-kecil ni. Ini huraian sahaja, tak lari daripada rukun iman yang ke-6. Ni sekalian Allah buat, semua Allah buat. Keesaan pada perbuatan yang berlaku semua perbuatan Allah. Tak sudah tanyalah bab cicing ke apa ke. Tapi nak kitab ni comel, nak buka di kita. Biar sekalian perkara ni sekalian sungguh. Sekalian ke semua, segala-gala. Tapi waktu bukan Allah buat, waktu sekali jalan je. Dah mana sekalian tak faham juga. Sekalian tidak terkecuali walaupun sebesar zarah. Sekalian tidak terkecuali walaupun sebesar kumang, sebesar habuk. Tak faham juga. Kena cerita pula satu ni. Padahal simple je. Jangan main bab gerak cicing ni. Luah mata, luahlah mulut, telopong, sehingga kan orang yang menyampaikan agama. Ini sama-sama menyampaikan agama. Ini menyampaikan agama, hak ni menyampaikan agama. Hak ni balik pondok, hak ni balik daripada luar. Dia ngaji sama saya. Dia bertanya kawan dia, hak ngaji pondok gerak cicing Allah gerakkan ataupun Allah tidak gerakkan? Allah, saya tak mengaji lagi hak tu. Gerak cicing tu Allah buat gerak ke Allah tak buat gerak? Saya tak mengaji lagi. Apa tak mengajinya? Ada tak orang tak mengaji rukun iman? Ada tak orang tak mengaji rukun iman? Dia ustaz dah, takkan tak mengaji rukun iman? Dapat rukun iman sekalian Allah buat. Apa bendanya? Dia tu tak mengaji lagi. Makna apa tu? Sebut sekalian ni tak padang ni kena royak. Dia kata tak mengaji lagi. Gerak cicing tu Allah buat ke Allah tak buat? Maknanya dia tidak berpegang di akidah sekalian Allah buat. Makna dia tidak pegang di akidah gerak cicing tu Allah yang buat. Tu kafir lagi.
Dia jawab, saya tak belajar lagi. Gok cici ni Allah buat gerak juga ke? Allah tak buat gerak. Gok sendiri tu pang turut jari yang Allah gerakkan. Mustahil tak mengaji. Orang ngaji agama, kita semua pun ngaji rukun yang kenang ni. Orang semabang mesti ngaji rukun yang kenang ni. Tiba-tiba dia ceramah ke orang dah. Apabila ditanya oleh kawannya, gok cici ni Allah buat gerak ke dah? Saya tak mengaji lagi. Ini pegangan kita lah sekalian perkara. Tapi saat cicing bergerak, kita tak ingat ke Allahnya. Waktu bab cerita acak kali dah, cerita bab pegangan. Jangan duk renung pula, dia ngaji salah. Allah buat gerak cicing, Allah yang buat gerak cicing, Allah yang buat gerak cicing. Orang kata berpegang di akidah, bukan di ingatan. Oh kena ingat Allah gerak cicing, Allah gerak cicing. Senang-senang buang cicing tu serabut. Dah, nak kena ingat Allah gerak cicing, Allah gerak cicing. Lepas tu cicing je. Subang, rata, kelang. Allah gerakkan juga tu. Oh gitu. Kau buang. Dah tak pakai. Subang, gelang kata tak pakai. Lepas tu bukan subang, gelang kata je. Baju pun Allah gerakkan juga. Kain Allah gerakkan juga. Masa berjalan tu ingat dah Allah gerakkan. Dah ingat, buang lah. Ni pening orang panggil ni. Akidah bukan ingatan. Ingatan tu kekuatan dalam itu maqam ihsan. Ni ngarut belaka ni. Dia suruh ingat. Ingat. Ni, kita duduk congok ni. Memanglah kain baju kita diam. Allah yang diamkan. Ni, kain baju lekat di tubuh ni, lekat di tubuh ni. Ni piyah lekat di kepala, serban lekat di kepala ni. Siapa buat? Baju lekat di tubuh, baru buat ke? Dah Allah buat belaka, saya duk tanya lah. Ni piyah serban lekat ni kepala buat. Allah buat belaka, saya duk tanya lah. Itu akidah kita. Nak kena ingat kot mana? Kalau ada subang, lekat tu kanan ni. Apa ni? Hak ni buat ke? Dah. Lubang ni buat ke? Dah. Allah buat. Kalau kata ada rata lekat tak jatuh ni, tekak buat. Dah, Allah buat belaka. Lepas tu ada lagi panjang-panjang dah. Sekalian perbuatan Allah. Kesemua perbuatan cukup dah. Tapi tak padang, kena ditikan juga. Tak masuk. Tapi nak ceritanya bukan ingatan, hanya pegangan sahaja. Ingatan tak ada. Itu kita orang awam. Cakapan tak ada salah. Contoh kita kata, lepas ada banjir, sapoh banyak, lumpur banyak. Sapoh mari mana? Air yang bawa. Lumpur mari mana? Air yang bawa. Sampah yang turut air, lumpur yang turut air, dia kata. Itu cakap sebab. Pegangan semua yang berlaku. Bergeraknya sampah, bergeraknya lumpur, bukan turut air, bukan air yang gerakkan. Akidah kita sekalian ke semua perbuatan Allah Subhanahu wa ta'ala. Hak cakap sebab tu tak salah. Sampah mari mana? Turut air. Lumpur mari mana? Turut air. Itu cakap sebab sahaja. Pegang kitanya sekalian perbuatan Allah Subhanahu wa ta'ala. Payah apa? Ini keesaan pada perbuatan. Mengenal Allah Subhanahu wa ta'ala yang melakukan segala-gala perkara, yang mana makhluk hamba lemah belaka, tidak bekas sama sekali. Walaupun kita ahli sunnah wal jamaah wajib berpegang ada pilihan dan perbuatan, tapi pilihan dan perbuatan tetap duduk di bawah kesemuanya ketentuan dan perbuatan Allah Subhanahu wa ta'ala. Kira-kira kita ni habis dah bab qada-qada ni. Cuma nak cerita minggu depan hak berkaitan dengan ikhtiar dan usaha yang saya sebut dah berulang-ulang kali dah ikhtiar usaha ni. Maka kita ngelah dengan bab ikhtiar dan usaha, insya-Allah lah minggu depan barulah kita pindah kepada cerita bab ihsan. Berapa minggu dah kita ni tak ingat dah tanda berapa minggu. Tapi cerita berulang-ulang kali. Ikhtiar usaha pun cerita berulang kali, panjang dah cerita tu. Tapi insyaAllah kita akan cerita sekali lagi bab ikhtiar dan usaha. Sebab di antara yang banyak terpesong adalah di persoalan ikhtiar dan usaha, untuk memastikan kita jelas nyata akidah kita yang sebenarnya macam mana ahli sunnah wal jamaah. Qadariyah hak sesatnya macam mana, Jabariyah hak sesatnya macam mana. Wallahu a'lam.